Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Apa khabar para pendengar Radio Ikim yang dirahmati Allah sekalian? Alhamdulillah, pagi ini bersama dengan saya Ustaz Haryanto Rizal dalam rancangan Motivasi Pagi. Dan pagi ini kita nak berbincang satu topik tajuk matlamat akhirat. Para pendengar yang dirahmati Allah sekalian, ada satu kata-kata yang disebut oleh para ulama bahawa dunia ini dicipta untuk manusia dan manusia dicipta untuk akhirat. Satu gambaran yang cukup bermakna kepada kita sebagai orang yang mengaku beriman kepada Allah SWT. Lihat bagaimana Allah menjadikan dunia ini begitu hampir dan dekatnya dengan kehidupan manusia. Besi yang boleh dilembutkan untuk manfaat manusia, pokok, tumbuh-tumbuhan yang boleh dimanfaatkan dalam kehidupan manusia, bahkan apa sahaja, baik di laut, baik di darat, semuanya sangat dekat dengan kehidupan manusia. Kerana memang Allah ciptakan dunia untuk manusia. Cuma kita sebagai manusia jangan lupa bahawa Allah SWT menjadikan kita manusia bukan untuk dunia ini. Kita hidup di atas dunia ini, tetapi kehidupan kita yang sebenar adalah untuk akhirat. Sebab itu, dunia dicipta untuk manusia dan manusia dicipta untuk akhirat. Artinya, kehidupan kita seluruhnya, apa sahaja yang kita lakukan, yang kita usahakan sehari-hari, sama ada kita bekerja, sama ada kita sebagai suri rumah, ataupun kita sebagai seorang anak, atau sebagai seorang suami, seorang isteri, seorang bapa, atau kita dalam masyarakat, atau mungkin kita orang politik yang menguruskan negara, atau kita dalam syarikat yang bekerja untuk kesinambungan syarikat, seluruhnya kita kena jelas bahawa apa yang kita usahakan adalah untuk akhirat kita. Sebab itu, para pendengar yang dirahmati Allah sekalian, kadang ketika kita mungkin tersilap pandang pada kehidupan dunia ini. Kerana memang dunia ini memukau. Dunia ini begitu cantik pada pandangan kita. Ialah, Allah memang menjadikan dunia ini untuk kita. Maka oleh kerana itu, cantik pada pandangan mata manusia. Cuma kita perlu berhati-hati supaya kita tidak mungkin akan tersasar dengan kecantikan dunia, keindahan dunia yang Allah ciptakan untuk kita. Kita punya satu matlamat, satu tujuan yang lebih besar, iaitulah akhirat kita. Kehidupan sesudah mati nanti. Kehidupan dunia ini hanya sementara. Apa yang kita usahakan hanya sementara. Sebab itu Allah SWT sebut dalam surah Al-A'la ayat 17. Kata Allah SWT dalam firman-Nya, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wal akhiratu khairu wa abqa. Dan akhirat itu lebih utama, lebih baik, dan dia lebih kekal. Maka hari ini kita nak mengajak, apa pun yang kita usahakan. Kalau kita sebagai isteri, maka bukan soal hari ini kita menjadi orang yang menguruskan kehidupan rumah tangga. Tetapi hari ini kita menguruskan rumah tangga untuk bahagian kita di akhirat. Kerana itu ruang yang Allah berikan kepada kita untuk kita mendapat sesuatu di akhirat besok. Mungkin hari ini kalau kita menguruskan rumah tangga, kita uruskan dengan yang terbaik. Kita tidak kira siapa pun suami kita, tidak kira siapa pun anak-anak kita. Sama ada mereka ini memberi kegembiraan kepada kita atau tidak, kita tetap menguruskan rumah tangga dengan baik. Kenapa? Kerana kita mengharapkan balasan daripada Allah di akhirat besok. Kerana bukan dunia matlamat kita. Kita tidak melaksanakan apa yang kita buat hari ini kerana suami kita mungkin begitu baik pada kita atau memberi sesuatu yang begitu menyenangkan kita, atau anak-anak yang menggembirakan kita dalam kehidupan mereka sebagai anak-anak belajarnya atau apa yang mereka kerjakan hari-hari. Maka yang kita buat hari ini kerana kita nak mendapat sesuatu bahagian kita di akhirat besok. Begitu juga kita sebagai suami. Hari ini kita mengusahakan sesuatu, kita bekerja pagi, petang, siang, malam, keluar di waktu pagi, pulang waktu petang. Kalau di Kelumpur ni mengharungi jam, yang pergi kerja dimarahi bos dan sebagainya, yang bekerja di lautan dengan terik panasnya, yang bekerja di mana-mana lapangan sekalipun, ada yang di hutan. Tapi kalau di hutan, kalau sempat dengar Radio Ikim ni, hebatlah tuan-tuan ya. Tapi maknanya
semua yang kita usahakan itu bukan kerana anak-anak kita mengembirakan kita untuk balas mereka, atau kerana isteri kita begitu jaga kita sehingga kita meraihkan mereka. Tidak. Tetapi kita buat kerana kita mengharapkan nanti kehidupan kita yang kekal abadi. Sama sahaja siapa pun kita. Kalau kita orang yang menguruskan negara, sama ada kita pegawai kerajaan atau kita orang politik atau siapa pun, di mana kedudukan kita, ingat hari ini bukan dunia yang kita usahakan, tetapi sebenarnya kita sedang mengusahakan akhirat kita. Sebab itu ada disebut sebahagian dalam kata-kata yang berbunyi, untuk melihat bagaimana akhiratmu, maka lihat bagaimana duniamu. Mungkin ada betulnya. Kita nak tengok bagaimana akhirat kita besok. Kalau kita di dunia ini banyak mengusahakan kebaikan, banyak mengusahakan amal-amal soleh, banyak mengusahakan sesuatu yang nanti di akhirat kita akan dapat ganjaran, maka kehidupan akhirat kita akan baik. Tapi kalau kat dunia ni, kita jadi seorang isteri, kita tidak jadi isteri yang terbaik, jadikan diri kita sebagai isteri yang sepatutnya, suri kepada rumah tangga, anak-anak yang tidak menjadi sepatutnya menjadi qurratu ayun kepada ibu bapa atau suami, kita sebut sebagai tidak bertanggungjawab pada keluarga misalnya, maka tunggu akhirat besok, begitulah kehidupan kita. Atau kita mungkin dalam masyarakat, tapi kita jadi orang yang porak-porandakan masyarakat, mengadu domba, kita orang yang menjadikan orang bermusuh satu sama lain, kita menjadikan orang yang tidak selesa dengan kita, maka begitulah kehidupan kita di akhirat. Mungkin simple sebagai satu bayangan bagaimana kehidupan kita di akhirat besok. Sebab itu, para pendengar yang dirahmati Allah sekalian, kita hari ini, ingat, kita tidak diciptakan untuk sebagaimana kita hari ini. Kalau kita seorang pengarah, kita bos, atau kita apa saja, kita mungkin jawatan yang besar, kita tidak diciptakan untuk itu. Atau kita mungkin anak-anak yang sedang belajar, yang sedang menuntut ilmu ataupun yang di sekolah dan sebagainya, mungkin kita sedang mengusahakan apa yang kita usahakan. Ingat, kita bukan diciptakan untuk itu. Atau mungkin orang yang sedang mengusahakan sesuatu, yang berniaga di pasar malam, di mana-mana, kita sebenarnya bukan diciptakan untuk apa yang kita sedang usahakan, tetapi kita diciptakan untuk menjadi hamba kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini kadang-kadang kita terlupa. Sebab itu Allah sebut dalam surah Az-Zariyat ayat 56. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kami tidak ciptakan jin dan manusia melainkan supaya mereka beribadah, menyembah aku. Maka beribadah itu adalah kunci kepada kehidupan akhirat kita. Seluruh kehidupan kita mesti kita fokuskan untuk menjadikan pekerjaan atau apa saja usaha kita buat sebagai ibadah. Tentulah kalau kita katakan bahawa kehidupan ni ibadah, inna salati wa nusuki wa ma yahya wa mamati lillahi rabbil alamin, hidup dan matiku kerana Allah, amalanku, segala apa yang aku usahakan kerana Allah, maka tentu dia tidak boleh dicampur di antara perkara yang tidak bertepatan dengan syarak dengan perkara yang bertentangan dengan syarak. Jadi sebab itu para pendengar sekalian, kita fahami, siapa pun kita, atlet ke kita, pelakon ke kita, suri rumah ke kita, orang muda ke kita, orang tua ke kita, apa yang kita buat hari ini, ingat, adalah suatu ibadah, tidak lain melainkan hanya untuk menyembah Allah Subhanahu Wa Taala. Sama ada ibadah khusus ataupun apa saja perbuatan yang kita niatkan untuk dapatkan pahala di sisi Allah Taala. Maka mudah-mudahan kita menetapkan usaha kita, kehidupan kita, apa sahaja yang kita buat hari ini, pagi ini, yang sedang pergi kerja, tetapkan balik, hari ini aku bekerja untuk matlamat kehidupan akhirat aku. Hari ini aku menentukan bagaimana kehidupan akhirat aku. Hari ini kita suri rumah, kita menentukan bagaimana kehidupan akhirat kita. Hari ini kita sebagai seorang anak, kita menentukan bagaimana kehidupan akhirat kita. Hari ini kita sebagai suami, kita menentukan bagaimana kehidupan akhirat kita. Seluruh kita hari ini, kita sama-sama menentukan kehidupan akhirat kita. Semoga Allah rahmatkan kita. InsyaAllah kita jumpa lagi dalam episod yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.